Terima kasih Datuk Pengerusi. Terima kasih Yang Berhormat Menteri yang rajin mai sendiri mendengar. Saya kata, saya rasa inilah antara menteri yang bukan cakap mai jawab soalan tapi dia mai dengar sendiri. Ini tahniahlah kawan saya. Saya ucap kau. Kadang-kadang menteri lain tu dia tak dengar, dia tunggu pegawai bagi. Jadi jawab. Jadi ini menteri bagi-bagi saya contoh yang baiklah, walaupun kadang-kadang ada juga. Ya, memang setiap kali lah, bukan saya kata mana inilah. Satu-satu menteri yang cukup yang sepatutnya menjadi contoh kepada menteri-menteri yang lain. Saya ingin mengambil bahagian dalam B25 ini, iaitu B020400 pembangunan koperasi. Saya ingin dapat sedikit penjelasan daripada sambutan Hari Koperasi yang dibuat oleh pihak kementerian pada 14 Julai tahun 2012. Ada jawapan kepada saya tentang dari segi jumlah kehadiran dan sebagainya. Cuma yang saya nak dapatkan penjelasan ialah sejauh mana keberkesanan daripada program-program anjuran, penganjuran program Hari Koperasi. Kita bawa koperasi-koperasi seluruh negara mai, sehingga dijawab kepada saya tak capai matlamat 100,000 tu kerana ada masalah syarikat-syarikat bas tak dapat memberikan komitmen dan sebagainya. Jadi bagi saya bahawa maknanya kita angkut tu ialah daripada seluruh negara, seluruh koperasi itu kita angkut. Yang pertama saya nak tahu berapa perbelanjaan keseluruhannya termasuk pengangkutan yang kita bawa mereka datang ke Bukit Jalil pada perhimpunan tersebut. Yang keduanya ialah yang penting untuk dilihat di sini ialah apakah keberhasilan daripada program tersebut. Sebab saya lihat bahawa dari segi pembangunan koperasi ini rasanya sudah lama kita melakukan proses pembangunan koperasi ini untuk melahirkan satu masyarakat kepenggunaan yang lebih baik melalui sistem proses koperasi ini. Tetapi sehingga sekarang kita tak dapat melihat bahawa bagaimana koperasi-koperasi yang telah wujud itu boleh mencapai satu matlamat untuk mereka. Inilah yang dapat membantu untuk memastikan supaya membantu dari segi pasaran keperluan kehidupan masyarakat dari segi barang-barang dan sebagainya yang boleh didapati dengan harga yang lebih baik untuk meringankan beban kos sara hidup di kalangan masyarakat dan rakyat. Jadi saya fikir bahawa saya bersetuju kalau koperasi itu boleh diketengah dan diangkat martabat dia itu menjadi satu badan institusi yang boleh membantu untuk meringankan beban kos sara hidup rakyat ini satu yang sangat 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 baik. Kita harus melahirkan masyarakat untuk menyertai koperasi dan sebagainya. Jadi saya nak dapat penjelasan itu daripada Yang Berhormat Menteri sejauh mana keberkesanan kepada program pembangunan dan keberkesanan daripada program himpunan kita buat tiap-tiap tahun disebut daripada tahun 2011 20,000 yang hadir, kemudian pada tahun 2012 76,000 hadir, walaupun target 100,000 76,000 hadir. Tapi saya tak tahulah bahawa apakah yang datang itu benar-benar orang yang menjiwai koperasi ataupun tidak. Mungkin yang hadir yang ramai itu ialah koperasi sekolah yang terdiri daripada ramai murid-murid, sehingga Perdana Menteri pun terpaksa tegur minta duduk diam-diam pasal banyak mereka duduk menjerit cup whistle trompet sebab dia duduk dalam stadium, dia ingat main bola. Dia ingat Perdana Menteri pengulas sukan kan, dia pun cium lah. Jadi saya ingat Perdana Menteri terpaksa menenangkan keadaan, tolong berhenti, dia kata tolong berhenti, jangan cakap. Janganlah perli Perdana Menteri. Tak, saya katakan bahawa janganlah. Dan saya tak perli itu, saya tanya Menteri, saya tanya Yang Berhormat Menteri kawan saya bahawa tak boleh lah. Adakah yang dibawa itu hanya sekadar nak meramaikan program perhimpunan ataupun memang benar-benar bahawa kita nak tunjuk bahawa ini ialah hasil daripada pembangunan koperasi yang telah pun kita lakukan di dalam negara kita ini. Kemudian saya juga ingin menyentuh berkaitan dengan soal B25 ini, iaitu kos 10000 berkaitan dengan pengurusan.
dan juga sekaligus 030,000 iaitu kepenggunaan dan pengurusan yang ada kaitan dengan apa nama kementerian ini. Sebab dan begitu juga sekali dengan 060500 subsidi gula dan juga 060600 subsidi tepung. Sebab isu dia ialah sekarang ni ialah isu kenaikan harga barang, kenaikan harga barang yang sudah pasti ini memberikan kesan dan beban kepada rakyat. Dan ini tidak boleh dinafikan bahawa berlaku kenaikan harga barang, sebab antara pemberian BRIM 500 itu ialah untuk nak, disebut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang pertama dulu, dan juga yang kedua ialah untuk nak mengurangkan, nak meringankan beban kos sara hidup rakyat ini akibat daripada kenaikan harga barang. Jadi bermakna bahawa kerajaan mengakui bahawa berlaku kenaikan harga barang. Sudah tentu bagi saya bahawa pemberian kita dengan RM500 tu mungkin tak mampu mengatasi masalah kenaikan harga barang yang berlaku saban hari. Malah kalau kita lihat bahawa kenaikan harga daging lembu umpamanya, harga daging lembu dia mesti naik paling tidak setahun dia naik RM2. Tiap-tiap tahun dia naik. Kalau hari raya, menjelang hari raya apa nama Aidilfitri dia naik. Bahaya Aidilfitri akan datang, dia akan naik lagi. Maksudnya RM2-3 dia mesti naik. Setahun naik RM2-3. Jadi sudah tentu kalau itu ialah kenaikan tahunan. Ada lagi barangan-barangan yang dihasilkan di dalam negara kita dan juga dibawa daripada luar negara juga akan berlaku kenaikan, boleh dikatakan apa nama setiap masa dan juga setiap ketika. Jadi saya tak nampak bahawa bagaimana kita nak mencari jalan nak mengelak daripada berlaku kenaikan harga barang yang membebankan rakyat. Sebaliknya kerajaan sendiri yang mendorong kepada kenaikan harga barang yang berangkai ini, iaitu dengan kenaikan harga gula. Sebab bagi saya bahawa kenaikan harga gula ni sudah tentu dia akan mengheret kepada kenaikan barangan yang menggunakan gula. Alasan yang diberikan oleh kerajaan bahawa ini baik untuk kesihatan kerana bila harga gula mahal, orang kurang makan gula. Tapi apakah munasabah gula mahal, orang kurang makan gula? Saya dah berulang kali saya katakan bahawa apakah dengan menaikkan harga gula kita boleh mengurangkan penyakit kencing manik. Sedangkan saya masih ingat bahawa harga gula waktu umur saya kecil-kecil 2 kupang 5 duit. Satu kati lebih kurang 1 kilo 35 sen. Jadi kalau sekarang ini bila dah sampai 2 ringgit lebih ni berlaku kenaikan, tetapi kalau ikut logik kerajaan, bila berlaku kenaikan tak ada lah penyakit kencing manis, tapi buat kencing manis ramai penuh, pakar-pakar kencing manis nak potong kaki orang pun banyak. Jadi sila. Terima kasih Datuk Pengerusi, terima kasih Pakuk Sana. Saya mungkin mengenai isu gula tersebut, penggunaan gula selepas harga dinaikkan, mungkin pihak menteri boleh berikan penjelasan apakah kesan kenaikan harga gula bagi kebelakangan 2-3 tahun ini ke atas penggunaan gula yang terjadi. So kita dapat lihat dia punya trend, sama ada harga meningkat, sama ada penggunaan gula akan menurun akibat kenaikan harga. Terima kasih Dato' Pengerusi, terima kasih Yang Berhormat. Daripada PJ Utara, saya minta itu sebahagian daripada soalan saya yang perlu diperjelaskan oleh pihak menteri. Jadi isu dia makna kita lihat bahawa orang penyakit kencing manis tak berkurangan. Malah saya telah berikan angka, saya lupa bawa angka tersebut, saya dah beri dalam perbahasan pangkat dasar saya bahawa angka kencing manis terus, penyakit kencing manis terus meningkat, dan malah yang sangat kritikal sampai pada peringkat nak kena potong kaki pun memang cukup kritikal. Jadi adakah munasabah, maknanya hujah Datuk Pengerusi, bila nak kurangkan kencing manis kita naik gula, kalau lepas ni nak mengurangkan darah tinggi naik harga garam, nak mengurangkan penyakit kolesterol tinggi ni apa nama, naik harga sotong dengan udang, nak mengurangkan penyakit gout kan? kalau nak mengurangkan gemuk, orang panggil apa bahasa moden lah ni, obesity, nak gemuk naik harga tepung, sebab kalau tepung ni makan tepung banyak dia gemuk. Jadi saya mikir bahawa soal kerajaan itu naik tapi punalah alasan yang munasabah, tapi bagi alasan yang jadi kartun sikit lah. Ya, masa yang macam jadi sebab itu saya minta lah penjelasan supaya pihak-pihak kerajaan bahawa melihat kepada persoalan-persoalan
apa dia? Ya kan, niat PM tu baik, tapi yang teruknya rakyat lah. Ya, jadi biarlah bagi alasan-alasan, bukan sekadar alasan bagi saya, tetapi bahawa kita kena harus mencari satu apa nama, jalan untuk nak meringankan beban kos sara hidup masyarakat dan rakyat ni, sebab beban yang terpaksa ditanggung. Sebab itu kalau tidak, takkan kerajaan nak bagi lagi 500 kalau dah selesai RM500 dulu bagi itu maknanya boleh mengurangkan tak? Maknanya bermasalah kepada kita sekarang ni. Jadi sebab itu saya minta yang hormat menteri, kawan baik saya ni, yang baik hati ni, yang rajin, maknanya ini boleh tani lagi lah, menangkanlah, wallahualam lah. Terima kasih. Ya, Sri Gading.